PD Bajaj. Alright. P Bajaj? Pinum lah bani tweet yang abang ngah lah mitu ifi. Dan ngah shitip ni me. Menu tay me ifi. P la orang tadi tak ada macam senang jumpa macam. Si senang P. Sya sya lah. Bang ngah dayu kau jikap salah. Sarah. Yang pi pelak bakla. Pecah ni. Ngai tay Sarah orang mitu. Dengan imat ngah imat pelak bakla. Yang pi ngah bakla ni. Sebab aku tak jumpa dia. Oh, boleh. Kila apa? Wan-wan banyoi kampa, nalu kupa. Terapi wanju, wan kampulmar tu ni. Eh, apa? Yang mana wan? Yang tengah spa jumpi, Andre. Yang mana wan? Yang tengah kupa la jom. Badi aku jengi jumpi. Pecih ni? Ngamdi kupa jumpi, ban ngam teri ban kam ngadi kupa pi. Sekali dia bangga rupa pun lock tapi mo, dia pun hiti bro kian kam kepala yang bagi EP begini nga jaga kini kah jaga mengumpul kau ni selang sam ruai, dia tidak bakla, semua kali no. Semua yang bawa nu kita jangan, Malaysia tu pun jepi. Ya, tidak bakla, dia semua buat pelut kai kapor jangan berjumpi. Di one itu yang ah, di semua kelino. Papa, oh, mama long dan sa tang tas mi tu nama kami ok kali sudah. Sa, pagi kami di pinjam ok kali show. Pada dah step pelik pada ken mau dia kau bayi, buat kamu kepa yang ah. Tada, papa, oh, mama aku beli sibun ta. Rum. Kau jumpi pan Pawan, nanti ya piru masuk sana tuan. Dari Pawan sih lu mana? Pawan. Sa kali senang pangmut balik tu, kadang tak ada arba je. Telak tak Pawan.
Mama, usai EP bang, lagi susah kan dia jeng bet nafi. Kan sedih lah sama step mah. Tapi, lihat, semai don tak step. Ada. Oh, mama dah bisa. Ya sepi. Tak solo pun dah. Ah, mesti tuh fi. Ah, king pelak nega kliat tu bang. Sukriat dan nega mat. Pilong bantu beli nega kliat nak niat. Bukan beli kliat nak niat. Tak, kalau. Tiap ni. Pitch ni. Kan saya nak dekat bayi nongmu. Bila semua ni kan? Ya, di ngam dot kam kita kita. Tang mau bila ai jaga sa. Buat kabam dulu. Kau sungguh kena. Ya, ngah bi ban ai bayi semua. Ya, di ngah tengah tre hiun pada. Teh kau jumpa bila jangan yang. Boleh. Bila thai semua ni kan? Ya, ngam thai. Tambah ngasal dia nama apa? Bandar jadi eh. Masuk baru kunjung pi kan? Budi hab kunjung pi. Ali le. Masih wan kam kapal ni. Kam suai hab kita. Tahu lah biar. Biar lah kam jarak biar nyat mai. Limo. Tidak ada nak kam kun pi ni emno. Kam bah benem ta. Haba ngam di hap tu kun jong pi. Bada haba ime jong arap imi tu. Kumnu wan kam kapa ganya pi. Bada kua aman cha adab bro. Ay bangan im gumni kum bangaju im. Ngan nong gumni marwai kum bangaju lang. Tuh, kum pengbor. Seperkat imi pi kata. Kam ni lay. Kun beri hap jong pi. Sawan ya. Lada empat wan ru, kan semua saya pi, kan nerap saya pi. Jadi kata kan sedih empat sesi nak. Dah, dah dah. Kini sedih menuju dawai. Bersetia nak nama Mario di lanjut yang sini. Thank you.